Okay, selamat pagi dan selamat sejahtera kepada semua. Terima kasih kerana datang kelas cikgu. Um untuk tiga amanah dan tiga ilik. Hari ini kita akan masuk bab yang pertama untuk sains tingkatan tiga. Uh, ada mam Syah tadi tanya kenapa cikgu minta awak uh, cuba sendiri main game untuk uh, refleks tersebut? Ialah, game tu sebenarnya ada berkaitan dengan bab yang kita nak belajar hari ini iaitu tentang sistem saraf manusia. So, sebelum kita masuk uh, bab satu, cikgu tahu memang ramai yang tak cuba lagi so um this is a very simple test untuk menguji uh, umur gerak balas awak murawak sekarang 15 tahun kan tahun ni cuba awak klik start lepas tu klik so kalau awak nak faham macam mana dia uh, buat uh, perkiraan umur awak tu boleh scroll down bawah masuk dulu kepada kita punya guiding questions pada hari ini. Setiap kali kelas sains, cikgu memang akan cikgu berikan beberapa soalan untuk awak fikirkan supaya at the end of the class awak boleh jawab soalan ini. Jadi um, hari ini kita akan tengok apa itu struktur dan fungsi sistem saraf manusia. Struktur dan fungsi. Dua benda ni is very important. Nombor dua, apa urutan Okey, aliran impuls untuk dua jenis tindakan iaitu yang secara terkawal dan secara luar kawalan awak. Dan last sekali adalah apakah kepentingan rangkaian sistem saraf yang kita ada ni. Now, before we do anything, macam cikgu cakap, kelas cikgu memang awak kena buat aktiviti. So, hari ni kita bahagikan kumpulan kepada awak, boys and girls, okay? Lelaki dan perempuan. Jadi, tak kisahlah awak kelas mana. Kita buat pasukan lelaki dan perempuan sekarang. I hope you can see my screen. Ada team satu, dengan tim dua. Cara kuis ini berjalan adalah kalau awak adalah perempuan, awak adalah tim kedua. Kalau awak lelaki, awak adalah tim yang ke eh, first, All right? Please type jawapan dia dalam chat. Siapa-siapa, uh, tolong bagi tahu uh, awak nak awak nak soalan nombor berapa? Nombor empat. Nombor empat. Okay, boys, sila jawab ini ya. Sila jawab dalam ruangan chat. Perempuan diam-diam. Kalau mereka salah baru cikgu bagi peluang kepada awak untuk jawab. Boys, come on. Okay, stop. Okay, we check the answer. Sistem saraf pusat dan sistem saraf periferi. Okay, boys, you got this one. Very good. Okay, jawab. Soalan tadi bernilai 20 markah. Nah, perempuan pilih satu soalan. Pilih. pilih. Di manakah letaknya medula oblongata? Soalan bernilai 10 markah satu je jawapan di belakang otak. Okey, kita cek jawapan dia betul atau tidak. Well, awak sangat tepat di mana kalau di otak, di bawah atau di belakang dia. So, cikgu terima jawapan awak. So, yay girls. Awak dapat 10 markah. Sebab soalan tu nilai markah dia 10 markah. Okey, boys pilih lagi. Dua, dua. Dua. Okey, boys. Nyatakan komponen sistem saraf pusat. Jawapan yang sama daripada dua orang Kita tengok Otak dan saraf tunjang Ye, yeah, betul Okay, boys, you are leading now Team kedua Pilihlah soalan Perempuan Satu Okay Senaraikan contoh koordinasi badan manusia Alright, time's up Okay, thank you yang memberikan jawapan Teramai pula yang perempuan bagi jawapan ya Kita tengok ada tak? Penglihatan, pemikiran, pergerakan, penyelarasan fungsi organ, pengekalan keseimbangan Dia minta dalam soalan ini adalah Contoh koordinasi badan manusia, apa badan manusia buat Alright, boys pilih satu soalan Tiga atau lima? Lima Okay Sistem saraf manusia berfungsi mengawal Lima saat, five Mengawal dan mengkurungkan organ Alright, we check tengok apa jawapan yang ada Koordinasi badan. Okay, last one, girls. This is for you. Nyatakan komponen sistem saraf periferi. Okay. Jawapan yang cikgu nampak banyak. Saraf kranium dengan saraf spina. Very good. Yeah. Siapa menang? Tim satu. Okay, good job. Tim satu. Boys, you won this round. Menang, menang, menang. Kuih yang awak buat tadi sebenarnya dah membantu awak untuk memahami apa fungsi dan juga struktur sistem saraf manusia ya. Yeah? Bila awak bercakap tentang sistem saraf, immediately memang awak akan terus teringat tentang um, your movement. Apa sahaja yang kita buat, apa yang kita cakap, macam mana kita bernafas, macam awak sedang makan sekarang, sedang mendengar cikgu, everything itu diselia dan dikawal oleh the main command center iaitu sistem saraf manusia. Jadi kalau ada macam um, siapa main siapa main Among Us ada command center kan mm. tempat dia tu. Ah. The command center mm. is your sistem saraf sebenarnya. Okey. Wow. Jadi fungsi dia. Kata wow. fungsi dia adalah ada dua kata kunci yang sangat penting di sini untuk awak ingat adalah first control and coordination. Kawal dan koordinasi. Pertama, awak perlu mengawal apa respons awak dan lepas tu meng, uh, Mengatur koordinasi di mana awak Koordinat ni macam dia awak letakkan benda-benda tertentu Macam kalau awak main game pun kan, kalau awak main game dalam team First awak nak kawal dulu apa yang awak nak guna uh, uh, Awak punya gun ke apa, weapon awak, lepas tu koordinat dengan teammate awak Koordinat ni macam awak pergi sana, flank kiri, flank kanan ke macam tu kan So, bila sistem saraf manusia pun sama It's a command center di mana awak mengawal dan koordinasi Koordinasi apa? Okay, koordinasi badan awak Okay, yang macam tadi pergerakan How does it all work adalah pertama kita mengesan rangsangan Lepas tu rangsangan itu ditafsirkan oleh uh, sistem saraf awak Okay, bila awak dah tafsir Kemudian respons dia itu dihantar dengan impuls Untuk menentukan gerak balas dia Okay, macam cikgu bagi awak soalan tadi uh, itu adalah rangsangan. Awak menafsirkan info ataupun maklumat daripada soalan itu. Lepas tu dia hantar information ataupun impuls kepada mana untuk case tadi kuis tersebut adalah otak awak. Okay, organ yang mengawal adalah otak awak. Jadi bila dah hantar impuls dia akan um, Kembalikan kepada mungkin jari awak untuk menaip jawapan ataupun mulut awak untuk me memberitahu apa jawapan tadi sebagai gerak balas. Okay, so do you understand dia punya aliran impuls sekarang daripada rangsangan awak menafsirkan info tu dengan uh, awak punya organ dalam sistem saraf kemudian awak menghasilkan gerak balas. Ya, gerak balas badan ni sangat banyak antaranya ialah macam awak berjalan, cakap, mendengar. Dan ada juga uh, Gerak pergerak balas yang secara refleks Macam awak bersin Okay, sebab bersin awak tak berfikir uh, Saya nak bersin ataupun tidak You sneeze when you want to sneeze Okay, macam tu Awak tak berfikir lagi saya nak bersin ataupun tidak Jangan takut dengan gambar yang cikgu tunjukkan kepada awak Yang ini bukan bukan um, standard untuk tingkatan tiga lah Dia terlalu banyak Okay, yang ini kebanyakan dia untuk orang yang lebih profesional Dia banyak lagi saraf-saraf. Cikgu just nak highlight bahawa setiap saraf yang kita ada, setiap bahagian tu semua ada nama. Okay, dekat uh, tangan is a different name, dekat kaki awak it's a different name. Sistem saraf terbagi kepada dua yang awak dah sebut tadi iaitu sistem saraf pusat. Okay, sistem saraf periferi. So central nervous system terbagi kepada dua otak awak dan juga saraf tunjang. That's it. Okay. Untuk yang periferi adalah pada bahagian luar di mana tadi awak kata saraf cranium dengan saraf spina. Siapa yang tak tahu apa nak buat, klik next frame untuk tugasan dia kata untuk yang pertama tu. Nur Alisha Kistina, apa? Hmm, hmm, hmm. Macam mana? Tolong! <laughs> Tolong! Tolong, macam mana nak buat? Pergi tengok gambar tu, kalau ada kaki, kalau ada kaki orang kena cucuk paku tajam tulislah dalam ayat Dalam ayat, apakah rangsangan dalam situasi ini, pergi tengok ada kaki kan tulis Kaki dicucuk paku yang tajam, yeay macam tu Okay so, we are sharing our answers Right, ini masih kosong dan masih kosong So thank you very much, okay thank you very much Sebab awak buat juga walaupun susah, I know dalam yang awak buat tadi tu, ada empat kan empat tu dua adalah terkawal dan dua lagi adalah luar kawalan. Ini adalah tindakan uh, terkawal. Yang ini yang kaki adalah tindakan luar kawalan. Yang nak berlari adalah tindakan terkawal. Manakala yang tersentuh um, sup yang panas itu adalah luar kawal. Cikgu bagi tahu jawapan dia sekarang. Kalau awak dapat tangkap dapat tangkap. Tak, tak. Bila bunyi ada ting tong macam tu kan kalau ada orang sampai nak Hantar pasal ataupun bungkusan awak online shopping kan, ting tong macam tu. Rangsangan yang ada di sana sebenarnya adalah bunyi lonceng uh, pintu tu. Jadi, rangsangan ni bunyi lonceng pintu di sini. Efektor yang terlibat, apa deria yang mendengar lonceng pintu itu? Telinga awak. Itu adalah efektor. Maka, impuls, uh, rangsangan, bunyi itu ditafsirkan kepada apa awak terus Tang dekat kepala. Oh, ada orang dekat pintu lah. Awak kata macam tu. Okey, organ otak awak bagi tahu ada orang dekat pintu. Jadi, dia akan bergerak, suruh gerakkan otot awak. Okey, efek yang terlibat adalah otot tangan dengan kaki awak untuk pergi membuka pintu itu. Okey, faham ke? <laughs> Alright. So, yang kedua, rangsangan yang sini. Rangsangan dia adalah berasa sakit. Hampir betul. Kaki awak rangsangan dia berasa sakit kena paku okey itu rangsangan dia faktor yang terlibat adalah kulit kulit awak adalah deria yang mengesan rasa tajam tu jadi organ utama yang mengawal untuk refleks awak ni awak tak payah nak fikir ada ada ada, ada sakit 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 nak angkat ke atau tidak kaki saya ni nak angkat atau tidak no you don't do that saraf tunjang akan terus bagi tahu secara refleks organ utama yang mengawal dalam situasi ini adalah saraf tunjang awak tak payah sampai otak pun, sebab awak tak payah fikir kaki saya sakit, hmm, patutkah saya memilih jawapan A angkat kaki saya ataupun B, tidak mengangkat kaki saya tak ada, dia macam tu, aduh sakit, angkat kaki so, uh, efeknya yang terlibat otot kaki awak lepas tu tindakan dia ada yes, betul yang ni mengangkat kaki, macam tu yang ni pula yang terkawal rangsangan dalam ni adalah bunyi bila awak siapa yang biasa berlari, on your mark, gesek, pam macam tu Si rangsangan dalam ni telinga. Jadi bunyi kuat adalah rangsangan dia. Jadi efektor yang terlibat adalah telinga awak. Telinga. Awak tak sebagai seorang pelari tak ada mata awak nak tengok gun starting gun tu. Tak ada masa dia nak pergi tengok. Dia tengok depan sebagai seorang pelari. Okey. Jadi dia dengar, afektor yang terlibat daripada telinga. Jadi bila awak dengar, dia tahu bahawa now is time to run. Now it's time to run. Masa untuk berlari. Jadi efektor yang terlibat adalah organ kaki awak dan juga tangan awak untuk start berlari. Ada kaki je berlari, tangan tak goyang ni macam gila lari. Macam penguin. Okay, so tindakan dia selepas starting gun itu telah ditafsir oleh otak semua information tu. Okay, kaki awak akan mula berlari. Dan ini function, eh, untuk yang last, yang sup ni. Okay, cuba kita tengok dulu yang perempuan ada ni. Bila rangsangan dalam ni dia rasa uh, sentuh mi sup yang panas Okay betul affected jari tangan okay good For your information kalau awak tersentuh benda panas dia tak akan pergi ke otak awak Dia terus ke saraf tunjang sahaja okay, dia tak akan ah boleh pegang lagi ke lama Perlukah saya memegang sup ini untuk 30 saat lagi No you don't think about that Panas ow Panas ow Tarik tangan awak so not not otak otak tak ada Okay, saraf tunjang saja. Jadi otot tangan, menarik tangan dari objek panas. Okay, this is very good. So I hope you are clear with this. Sekarang awak rasa macam dah nampak apa yang awak sepatutnya buat tadi kan? Macam yang cikgu katakan tadi, tindakan terkawal dan luar kawal. Macam awak ada phone, berbunyi, awak akan ada notification. Lepas tu, oh okay, saya perlu jawab ataupun saya perlu tengok phone saya. Itu terkawal. Okay, macam juga awak nak kencing. Saya rasa nak kencing, It's not like you uh, masa awak baby dulu saya nak kencing-kencing saja dalam pampers kan no tapi sekarang kalau awak rasa nak kencing tapi belum cikgu kata jangan pergi tandas dulu tahan dulu okey terpaksa lah tahan dulu jadi awak boleh kawal lagi kencing awak oh so, when you are being chased by a dog bila awak berada dalam keadaan cemas seperti ini benda ni pun awak akan fikir juga dia bukan macam automatic okey kalau kena kejar anjing atau dalam case kecemasan you have to think Okay, saya perlu buat apa? Saya nak lari ke mana? Saya nak tumbuh anjing ni ke ataupun saya nak lawan anjing ni ke saya nak lari saja ke apa? Itu semua terkawal sebab you use your brain. Anything yang terkawal, organ yang mengawal adalah otak. How about yang luar kawalan? Macam degupan jantung awak. Awak tak bagi tahu hari ni saya malas nak jantung saya nak berdegup, saya penat. Once you do that you die. Tak ada. Okay, so degupan jantung luar kawalan awak bukan dikawal oleh otak. Begitu juga dengan bila awak potong-potong-potong-potong benda kat dapur pasal terpotong jari awak. Ha, terpotong, apa saya perlu buat? Biarlah sini atau saya potong lebih banyak. No, once it's painful, sakit je terus awak angkat tangan. Adoi, adoi, tolong tolong macam tu. So, itu luar kawalan sebab itu tindakan refleks awak. Okay boleh faham yang tindakan terkawal dengan luar kawalan. Itu fungsi sistem saraf kita. Satu untuk kita ber, ber, uh, bergerak dan satu lagi adalah untuk melindungi kita untuk terus hidup. Setiap rangsangan akan dikesan oleh efektor ataupun apa-apa benda yang menerima rangsangan tersebut. Jadi dia akan hantar ke command center ataupun satu tempat pusat kawalan iaitu otak. Asalnya tindakan terkawal mesti ke otak. Lepas tu dia akan hantar pula arahan pergi ke efektor ataupun yang akan menghasilkan gerak balas dan awak akan menghasilkan gerak balas. So macam yang ni case dia pula contoh awak nampak bunga Siapa yang nampak bunga adalah daripada mata awak. Jadi mata akan menghantar maklumat kepada otak. Otak bagi tahu dengan tangan. Hoi, tangan pergi ambil itu bunga. Okey, lepas tu gerak balas eh tapi kenapa gambar dia cabut lobak pula ni okey whatever it is apa yang awak nampak deria yang menerima dia akan bagi tahu deria yang akan menghasilkan gerak balas bukan mata yang ambil bukan mata yang ambil bunga tu okey so this is tindakan terkawal menggunakan awak punya sistem saraf pusat iaitu otak for your information otak manusia berat dia adalah dalam 1.4 hingga 1.8 kilogram untuk manusia yang dewasa ya. Yeah? So it's actually a very big part of a human being. Hargailah otak awak dan dia tak akan berasap. And it's very powerful. It's even more powerful than computers. Kita pergi aliran impuls, tindakan luar kawal. Ini yang untuk refleks. Dia hanya dikawal oleh saraf tunjang awak. Sama ada benda yang panas macam sup ataupun lilin ataupun api. Dia punya laluan sama seperti yang telah kita bincangkan tadi. Cikgu macam mana pula dengan pernafasan, dengan degupan jantung. Now, this is something special. This is for you to know dan ingat. Tindakan luar kawali dikawal oleh dua benda. Tadi refleks oleh saraf tunjang awak. Dan satu lagi adalah satu bahagian otak yang sangat special di pada pada bahagian the base of your brain, pada pangkal otak awak ni. Okay. Di sini kita mengawal awak punya pernafasan dan juga degupan jantung. Sebab benda ni awak tak payah nak fikir. Okey, selagi medula oblongata dia berfungsi dengan baik, maka awak punya pernafasan tak akan terganggu dengan degupan jantung tak akan terganggu. Sebab benda ni awak tak payah nak fikir untuk membuatnya. Okey, so I hope you understand that. Okey, tugasan time sekarang pukul 11.10 terlebih 2 minit. Okey, cikgu akan bagi template kepada awak untuk buat. So senang saja. Look at this. Buat satu peta I think, ikut saja macam cikgu contoh yang ni Tengok, ada lima benda cikgu minta awak Hey, time's up Ada yang kata tak siap lagi, it's okay Review tugasan, kalau nak tengok ada beberapa yang dah hantar Ada yang hantar secara personal kepada cikgu juga uh, Kita review secara pantas lima penyakit yang sepatutnya awak cari tadi um, I think some of you mungkin akan dapat jumpa benda yang sama sebab cikgu pun Google saja semua dia punya simptom rawatan dan juga apa dia punya apa ni apa yang cikgu minta tadi pun cikgu lupa nama um, penyakit penyebab penyebab alright selalunya kalau awak perasan, kebanyakan penyebab kepada masalah kesihatan berkaitan sistem saraf ni, dia lebih kepada secara dalaman. Okay, secara dalaman, artinya dari segi genetik ataupun tiba-tiba um, sistem saraf awak decide Not to function very well. Tiba-tiba macam Huntington disease. Kalau awak lihat di sini untuk sebelah kiri ni otak manusia yang sehat. Otak manusia yang menghidapi penyakit Huntington dia punya ruang kosong di tengah ni sangat besar. Artinya ada bahagian otak dia macam suddenly hilang ataupun uh, mengecut. Bila ada kawasan yang ada ventricle kosong macam ni, dia akan menyebabkan badan awak tidak dapat berfungsi dengan normal. Macam kawan awak kata tadi, um, dia macam susah nak bernafas. Kalau orang yang ada Huntington disease, dia telan makanan sekalipun dia boleh tercekik. Walaupun dia bukan bercakap, ketawa masa makan tapi dia boleh salah saluran. Sebab otak dia tak dapat nak mengawal fungsi badan dia dengan baik. Okey, rawatan dia tadi orang korang kata tak ada kan? Ha. So, apa yang jadi kalau kita dapat Huntington disease? Second one, spina bifida. Yes, boleh menyebabkan kema kematian juga yang Huntington tu tadi. Cuma it's a very painful and slow death for you. Okay, awak takkan mati terus. Awak akan macam manusia yang tak cukup fungsi. Macam tu. Kalau kita ada masalah sistem saraf. Very, very bad. Baik lagi awak kena mati, kena tikam, mati sakit terus mati. Daripada orang sistem saraf ni, dia macam ada masalah untuk berfungsi sebagai manusia yang normal. Macam, macam spinal bifida, um, bayi yang dalam kandungan kadang-kadang dia punya saraf tunjang tidak dapat berkembang dengan baik lepas tu awak akan nampak ada benjolan di sini. Benjolan ni sebenarnya akan timbul dan terkeluar daripada badan dia tahu. Saraf tunjang dia itu tumbuh di luar badan dia. Itu spina bifida. Dan ini selalunya berlaku sebab ibu itu tidak mencukup dapat nutrisi yang cukup semasa Mengandung, terutama di awal-awal Kehamilan, that's why kalau awak nampak Ibu mengandung, dia ada ambil vitamin B, acid, B folic acid Semua tu kan, ha, untuk ni Dan untuk kehamilan Semasa remaja, selalunya Awak tak dapat jaga nutrisi awak dengan baik Sebab awak nak menyembunyikan kandungan awak tu Kebanyakan Spina bifida akan berlaku Pada ibu-ibu uh uh remaja Sebab dia tak dapat jaga nutrisi Dia semasa kehamilan, so that's why It's very important kalau awak nak mengandung um, uh, awak kena bersedia dari segi nutrisi. Sebab benda-benda ni boleh dielakkan dengan mengambil nutrisi yang betul semasa kehamilan. Parkinson, benda ni awak pernah dengar kan masalah Parkinson yang tangan ni macam tergetar-getar, susah nak berjalan, nak berjalan pun macam dia shaking, shaking, shaking kan. Okey, ada masalah di sana. Jadi semuanya selalu sistem saraf ni bila ada problem dengan otak awak, Awak tak mati terus. Tapi mengganggu sistem koordinasi badan awak. Jadi kalau orang ada Parkinson ni memang susahlah dia nak pegang sesuatu pun bergetar-getar. Nak buka pintu pun susah. Jalan pun susah. Macam tu. Rawatan dia selalu ada dadah lah yang dia akan bagi macam ubat. You know? But it's not permanent. Dan tiada rawatan yang khas. Tahu so cikgu awak tak, tak boleh bedah kot. You go and find out. Okay? So this one is Alzheimer. Penyakit Alzheimer. Awak ditunjukkan uh, perbezaan otak manusia yang biasa dia sihat macam ni semua ada bahagian-bahagian dia wujud tapi kalau orang yang ada Alzheimer nampak kecut pula otak dia macam hilang otak dia hilang okey macam cikgu kata otak awak tak boleh berasap tapi bahagian-bahagian tertentu boleh mengecut dan awak akan menyebabkan awak menghidapi penyakit Alzheimer. Ada siapa-siapa yang dah cari Alzheimer tu dia akan serang orang-orang berumur uh, range umur berapa? Awak akan boleh lihat di sana. So orang yang ada Alzheimer ni kalau dia jumpa awak kan, macam cikgu jumpa awak. Eh, siapa nama? Esok 2 dua, dua saat 2 minit kemudian dia tanya lagi. Eh, siapa nama awak? Awak dari mana? kenapa datang sini? Kenapa awak cakap dengan saya? Sedangkan kadang-kadang Alzheimer tu yang pergi jumpa dia tu anak dia sendiri. Dia tak boleh kenal anak dia sendiri. Sebab dia macam uh, otak dia tu mengecut dan bahagian function-function dia semua hilang. So if you live with Alzheimer, kita dia tiada rawatan. Dia bukan boleh ubat lepas tu kembangkan semula otak awak tu. No, you cannot. So like I said, kalau awak ada masalah saraf berkaitan dengan sistem saraf, it's a very torturing time sangat sengsara. Okay, meningitis. Meningitis adalah um, dia merujuk kepada satu bahagian. Kalau otak kita ni kan, bahagian luar dia tu ada satu lapisan selaput dia. Dia panggil sebagai me me meninges. Mening, eh cikgu tak tahu nak sebut macam mana. Ni, M-E-N-I-N-G-E-S. Selaput ni kalau sihat, dia uh, menyelaputi awak punya otak lah. Lepas tu kalau dia kena Infection ataupun jangkitan kuman Dia akan menjadi uh, Merah dan selalu dia punya Simptom macam kalau tak silap cikgu Correct me if I'm wrong Awak uh, macam demam je. Okay siapa yang ada cari Tentang meningitis tadi? Meningitis adalah antara Penyakit yang membunuh uh, Bayi ataupun kanak-kanak Yang berumur yang toddlers yang Bawah. Kadang-kadang ada orang Kata demam panas je lepas meninggal kan Kadang-kadang it's meningitis actually But this is a run through tentang kepentingan untuk mempunyai sistem saraf yang sempurna dan berfungsi dengan baik. Rawatan dia kalau awak dapat lihat daripada nota awak tu, rawatan dia tak senang. Bukan makan ubat terus hilang. Macam awak demam, oh demam, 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 makanlah Panadol, sehat. No. It's a very long process. Proses yang panjang. Awak akan sesar dengan lebih lama. Dan kalau awak ada ahli keluarga yang menghidapi Parkinson, Alzheimer, dia macam orang lain tau. Dia macam tak kenal awak. Lepas tu, tapi awak tak boleh juga kata macam misalnya nenek awak ada Alzheimer kan. Dia tak kenal awak. Awak tak boleh nak buang dia sebab masih ahli keluarga juga selagi dia masih hidup kan. So you have to live with it. Awak kena hidup dengan dia. I thought this world will be the most dangerous one. The world is very big dan banyak kemungkinan-kemungkinan lagi. Dan pada umur awak 15 tahun ini, if you think that you know a lot, awak rasa awak dah tahu banyak, wait till you are older. Okay, banyak lagi peluang. Diharapkan semua orang panjang umur dan terus sehat dan awak dapat melihat dunia ini dengan lebih banyak lah. Uh, siapa boleh bagi tahu apa dua struktur utama sistem saraf manusia tadi yang dalam kuis kita awal-awal tadi ada dua sistem saraf pusat uh -huh. dan satu lagi Very very. Yes, yeah, very good. Kawal dan koordinasi. Yes, yeah, very good. Okay, aliran impuls terkawal dikawal oleh organ paling utama dia apa? Otak. Otak. Okay, very good. Aliran impuls tidak terkawal ada dua bahagian, satu yang refleks, satu lagi yang memang untuk badan kita terrefleks you kawal young. oleh siapa? Saraf mencang. Saraf mencang. yang untuk pernafasan semua tu siapa? Medula right. oh. oblong ngaca, okay, very good. dan kepentingan rangkaian sistem saraf ni baru kita bincang tadi, so I don't have to tell you again, you know that. so thank you very much again. I'll see you next week. yeah, bye. thank you, thank you, teacher. Wow.